lagunya penuh penghayatan dan penjiwaan. Dia kelihatan menangis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua saudara-saudara yang sudi menonton video channel ini, iaitu RK RK Channel. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih saya ucapkan kepada saudara yang sudi menonton dan terus mendukung channel ini. Dan kita mendoakan semoga Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa melindungi dan merahmati kita semua saudara. Dan pada video kali ini saudara, saya pernah mendengar secara tanpa sengaja, dan kalau tak silap saya, saya pernah dengar lagu ini dalam beberapa video sebelum ini, dan tajuknya adalah Kulihat Ibu Pertiwi saudara, nyanyian daripada Shanna Sharnoon. Dan insya-Allah katanya lagu ini adalah doa untuk negeri, dan saya sendiri belum lagi lihat video ini. Insya-Allah sama-sama akan kita saksikan. Cuma saya ingin maklumkan, saya telah mencantumkan sumber asli pada video ini saudara, dan jangan lupa di support dan sebagai tanda sokongan kepada pemilik asal video dan lagu ini, iaitu Shanna Sharnoon. Jangan lupa di subscribe channelnya. Dan memang jika kita dengar Ku Lihat Ibu Pertiwi ni, kita dah dapat rasa bahawa lagu ini sebenarnya bertujuan untuk memberi semangat serta menanam serta menyemai rasa sayang kepada negara. Terutama kita lihat Shanna Sharnoon ini, tajuknya Ku Lihat Ibu Pertiwi, seolah-olah untuk memperkatakan mengenai kebanggaan dan semangat cintakan tanah air. Dan tanpa melengahkan masa, sama-sama akan kita saksikan saudara. 3, 2, 1, play. Okey, kelihatannya inilah orangnya. Saya tak sabar untuk mendengar suaranya dengan lebih detail, kerana sebelum ni agak ringkas dan tidak terlalu. Wow, suara dia saudara sangat merdu sekali sebenarnya saudara. Dia benar-benar menjiwai. Lagunya penuh penghayatan dan penjiwaan. Dia kelihatan menangis. Kulihat Ibu Pertiwi sedang bersusah hati. Air matamu berlinang, emas intanmu terkenal. Hutan, gunung, sawah, lautan, simpanan kekayaan. Dan ternyata dia sangat sangat menjiwai lagu yang pada saya memang doa untuk negeri. Kini ibu sedang susah.
Okey, saudara, lagunya memang agak menyedihkan sebenarnya. Dan itulah dia, saudara, lagu yang dinyanyikan oleh Shana Shanun ini jelas sekali memperkatakan mengenai doa untuk negeri, saudara. Dan seperti yang kita dengar, liriknya itu kita dah dapat rasakan betapa ia sebagai lagu yang bertujuan untuk memperkatakan betapa dia mencintai negara itu. Dan semoga Indonesia terus dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala dan kembali berkeadaan baik, walaupun pada ketika ini COVID-19 masih lagi belum reda, saudara. Bukan sahaja di Indonesia, malah di seluruh dunia. Dan memang lagu ni pada saya hampir benar-benar memperkatakan mengenai rasa kesayangan, kesetiaan kepada ibu pertiwinya, iaitu Indonesia. Jika sebelum ini kita pernah dengar lagu daripada Alfie Ref ini mengenai lagu yang bertajuk Tanah Air, cuma berbezanya dalam lagu ini adalah, saudara, ia dinyanyikan dan tidaklah sebegitu rancak seperti mana lagu Tanah Air. Cuma lagu ini dinyanyikan dengan penuh jiwa yang syahdu, dan sememangnya saya sendiri merasakan sayu, saudara, mendengarkan lagu ini. Apa-apapun, sekian itu sahaja reaction untuk pada kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di video akan datang. Semoga kita semua bersatu, saudara, untuk kemajuan kita semua. Apa-apapun, semoga Malaysia dan Indonesia terus maju jaya. Maju jaya sejahtera dan lindungi daripada segala mala bahaya. Sekian itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.